Ayo, Uncle Wesley. Welcome back to Wesley Talk. Kepada penonton nama, sekiranya kalian masih ingat tarikh ulang tahun saya, rasanya video ini telah lama dirakam pada hari ini, iaitu pada 26 Mac. Dan saya pasti video ini telah dimuat naik minggu selepas hari lahir saya, which is after my birthday. Okay, for this video, I would like to share my experience as secondary school student, pelajar sekolah menengah. Dan belakang saya, yang dua body di belakang saya tu, kalian tak perlu kisah, kalian boleh kisah apa yang akan saya jelaskan dalam video ini untuk perkongsian pengalaman saya sebagai pelajar sekolah menengah. The school's name, what is the school's name? I can't tell you due to that privacy issue and so on. Them goes with some visual based experience. This is because I would like to share my experience based on some pictures and some videos and so on. Okay, without any postpone, let us begin to share my experience or sharing my experience regarding my life as a secondary school student from Form 1 to Form 5, 2014 to 2018, for some points and so on. Okay, mari kita mulakan. Alright, let's start with the first year secondary student experience, which is Form 1 in 2014. Masa tu tidak begitu banyak aktiviti yang boleh saya kongsikan, ataupun tiada gambar yang menunjukkan aktiviti yang dapat saya tunjukkan dalam mengambil bahagian dalam pelbagai aktiviti yang telah saya ambil bahagian. Namun begitu, terdapat beberapa aktiviti yang saya masih ingat dah. Seperti first day orientation, mid 3 weeks mid year holidays, iaitu cuti pertengahan tahun 3 minggu selepas peperiksaan pertengahan tahun, sambutan Hari Guru, Teacher's Day Celebration, and so on. Next, in 2015, the first position I took for my class is a monitor, or in Malay, ketua tingkatan dalam sesebuah kelas. At the first 2 months of school, banyak tugasan yang diberikan telah dilaksanakan dengan baik. For example, like this. Wait, ini dia. Okay, as you can see in this picture shows the retirement for my former head of discipline for our school, mantan ketua disiplin lah. I also got promoted by one of my school's head panels, ataupun dalam BM, dalam bahasa Melayu, salah seorang ketua bidang. So, masa tu ada 4 orang ketua bidang. Ketua bidang bahasa, ketua bidang vocational, sains dan matematik, dan juga ketua bidang kemanusiaan. One of our head panels, which is the humanity, head panels of humanity, which is my former mentor, he promoted me to form a committee called Cleanliness Board ataupun Lembaga Kebersihan, and became one of the committee. Dengan terus berkhidmat dalam kawasan sekolah dan juga kelas, akhirnya saya memang bangga kepada diri kerana saya telah mendapat anugerah ini. Ini dia, anugerah pelajar berbudi bahasa secara keseluruhan pada tahun 2015. How ini dikatakan demikian kerana saya bukan saja banyak berkhidmat dalam sekolah, malah juga bersopan santun. Seperti saya setiap kali bila saya jumpa guru ataupun tuan pengetua ataupun ketua bidang, apa pun guru, kena beri salam selamat sejahtera. Juga abang dan kakak seguru, jaga kebersihan kelas walaupun tak begitu bersih lah. Awasan sekolah, saya juga bertanggungjawab dalam segala peranan yang saya mainkan. Then we head for the year 2016,
the year which I took part in the PT3 exam ataupun ujian pentaksiran tingkatan 3, the exam which replaces PMR since 2014. But first, lot of activity we have to do. Besides some study we have to done. Let me see about it. Mari. Oh, this event, school level cross country marathon. Merentas desa peringkat sekolah. If I was not mistaken, it's 2 weeks before Chinese New Year. And after this marathon activity, gotong royong dijalankan. Maksudnya, hari itu, sebelum waktu rehat, merentas desa dijalankan terlebih dahulu. Kemudian, aktiviti gotong royong membersihkan kawasan sekolah. Then, few months later, I was appointed as one of the co-curriculum units committee. Sebab masa tu kita ada terdapat 3 unit badan beruniform, kelab dan persatuan, sukan dan permainan. Then we also have this. Nampak tak? Gambar bersama unit kakak seguru Adis. Adis seguru, which means my senior and my junior. Okay, kalau kalian dapat nampak saya di belakang junior, maka hal ini dapat membuktikan bahawa saya pernah menghadiri khusus kepimpinan pelajar bagi sesi 2016-2017 selama 2 hari 1 malam tu. Okay, for those who have involved this themselves for these pictures in this video, I'm very sorry to all of you, because I want to share my experience as this video's content and so on. And guys, please give me the chance to do it, okay? Okay, 3 months later, which is 3 months after the concert of Chinese Orchestra concert with the sports day. Therefore, this is the time for the real pentaksiran tingkatan 3 or PT3 exam carry on. Within 4 days after that exam, lot of activity have to do. Just collecting all the form classes monitor name tag, promotion to choose the form 4 package, just like principal account, economy, perniagaan, seni visual, physics, chemistry, biology, and so on. And after some weeks, finally, the PT3 exam results came out. Ni. Gambar ni menunjukkan bahawa keputusan PT3 telah pun keluar dan saya salah satu pelajar yang paling awal untuk ambil keputusan tu. Masa tu my result is not so good. But I didn't give up, so I take a package of principal account, economy, and also additional mathematics. Therefore, that's the end of my lower form students' experience. Thus, my experience as upper form students begins 2017. A few moments later. Sorry for waiting guys. Saya tukar baju sekarang sebab tadi baru sudah mandi dan juga ada kelas tambahan walaupun hari ini ulang tahun saya. Alright, let us continue to our topic. In 2017, as the beginning of my life as secondary school student in upper form, as upper form students. Namun begitu, perkara itu bukanlah begitu senang. Hal ini adalah disebabkan masa tu kami mempunyai banyak tugasan yang kena kami laksanakan. Contohnya, aktiviti seperti ini. Ini dia. Alright, if I was not mistaken, this picture was taken by one of my
Chinese teacher during Chinese New Year calligraphy competition. As one of the committee that participated behind the scene and so on. Masa tu saya berasa malu sikit feel cringe sebab gambar ini diambil di depan salah satu guru penasihat Persatuan Bahasa Cina. Pada masa itu saya juga dinaikkan pangkat sebagai pengerusi lembaga kebersihan dan keceriaan sekolah saya pada masa itulah, disertakan dengan ahli jawatan kuasa yang lain. Okay, there is another program I have to park due to the position I took as one of the committee or ahli jawatan kuasa in the trade unions, club persatuan, badan beruniform, sukan dan permainan and so on, which is held after mid-year exam. Ini dia. Alright, once again, khusus kepimpinan pelajar bagi tahun 2017. If I was not mistaken, looks like I have joined this program for 2 years, which is 2016 and 2017. Sekali lagi, 2 hari dan 1 malam. 2 days, 1 night. Namun begitu, terdapat satu acara yang lebih menarik perhatian daripada ramai dan memerlukan satu kerjasama yang lebih baik daripada kesemua pihak. Nama program itu adalah Malam Kebudayaan. Malam Kebudayaan tu saya tidak akan lupakan buat selama-lamanya kerana terdapat beberapa tetamu jemputan seperti ketua bidang, para ketua bidang, tuan pengetua, pengerusi ibu bapa dan guru or PIBG, and also some famous alumni for that alma mater for my school lah. Okay, next. Oh, this event, band concert 2017, the first band concert that held at the place before the Chinese orchestra concert in 2019. As you can see, it's my second vlog. Saya akan letakkan di sebelah kanan atas tu. Dan keesokan harinya pula, hari kantinnya di sekolah lain, saya pun ambil bahagian. Dan masa itu, saya bertembung dengan seseorang. Ini dia. Yang di sebelah saya ni merupakan mantan tuan pengetua bagi sekolah saya from 2014 to 2018. Saya pernah menyatakan masalah saya kepada beliau, bukan saja dari segi masalah dari segi akademik, malah juga dari segi kokurikulum. Dan satu memori yang takkan saya lupakan adalah saya pernah menjadi kawan baik ataupun sahabat baik, walaupun saya personal best friend kepada mantan pengetua ini sebab beliau peramah orangnya walaupun tegas dalam segala aspek. Saya juga pernah tunjuk ajar dengan beliau bagi mata pelajaran Modern Mathematics dan juga Additional Mathematics. Because he teach the subject like physics, or before the physics, he also teach them maths, modern maths, and also additional mathematics. About a best friend, there's another best friend I make who also senior assistant, or in Malay, guru penolong kanan, but in student affairs, how ewal pelajar. Let me see for a while. There's another senior assistant which is also my personal friend until now. Okay, inilah dia. Rasanya nama dan gambar pun dapat dilihat dengan jelas. But anyway, he's the one who I say as one of my best friend besides that former principal. If I was not mistaken, he had teach me living skills from Form 1. Before he appointed to become senior assistant, he is also a disciplined teacher. Strict but very kind teacher. Macam tu.
Osmos be like between brotherhood macam tu lah. Okay, now this is the year as the final year of my duty as Form 5 student in 2018, which is the year when I took part in SPM exam or in Malay Peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia. Same as last year, there's a lot of activity in our school, but also adding some activities such as university visits, answering technique, ceramah motivasi, graduation day, and so on. Okay, tanpa melengahkan seberapa masa, mari kita mulakan perkongsian tahun terakhir saya sebagai pelajar tingkatan 5 sekolah menengah saya tersebut. Okay, for the first event, pelbagai aktiviti pun dijalankan seperti pertandingan kaligrafi peringkat sekolah sebagai AJK di sebalik takbir, behind the scenes, dan juga pertandingan kaligrafi peringkat negeri yang melibatkan seluruh sekolah, tak kiralah sekolah rendah ataupun sekolah menengah, yang berkumpul untuk menyertai pertandingan itu sebagai salah seorang peserta. And later, I also participating this event too. Okay, this event, if I was not mistaken, is about the Inti Discovery Day in Inti University. Masa tu banyak aktiviti dijalankan lah. And after this, we also got a studying visit, lawatan sambil belajar at Nilai University under our school counseling teacher. Okay guys, and this man in this picture with me, he's one of the organized counseling teacher, salah satu guru counseling yang mengadakan lawatan tersebut. I wonder he still remember this or not when he watching this video lah. After this event, then this event is my one of the most memorable moment. Seperti yang saya katakan, sebenarnya katakan dalam sesi 2017 ataupun tahun 2017, mantan pengetua ini telah pun bersara sebagai tuan pengetua pada tahun 2018 ataupun pada masa itu. Malam sebelum majlis persaraan tuan pengetua tersebut, saya menangis teresak-esak kerana seperti yang pernah dikatakan dalam footage tadi, beliau pernah mengajar saya matematik moden dan juga matematik tambahan as one of my private tutor lah macam tu. Then before the media exam, I also join this school event as one of the cleanliness board committee for one last time before I'm sebelum saya turunkan jawatan saya sebagai AJK kebersihan, pengerusi lembaga kebersihan masa tu. Besides fulfilling my last duty, I also have a break time to play game like this and also this. You know, because I'm too obsessed with this game, you know. Oh yeah, saya terlupa. Apakah program itu kan? Kalau tak silap, hari itu merupakan hari kantin tahun 2018. Terdapat beberapa gerai yang diadakan bagi setiap kelas. Dulu setiap unit beruniform, unit kokurikulum. Setiap unit kokurikulum sekarang sudah dipisahkan dan diadakan oleh kesemua kelas dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Pilihan pun turut serta sekali. Hanya barang dijual lah macam makanan, cenderamata, hadiah dan juga muzik pun boleh. Permainan seperti kedua-dua gambar yang saya tunjukkan tadi itu dan sebagainya. After the mid-year exam and also before the month before SPM trial exam, there are also two activities I have to show you. One of that is this. Ini dia. Very cringe. Okay, kalian
mungkin tanya. Saya sudah tiada menjadi ahli jawatan kuasa untuk badan beruniform, iaitu karate itulah. Seperti yang kalian nampak dalam gambar ni, sebab saya pelajar tingkatan 5, sudah tak jadi AJK lagi. But why I am still wearing this uniform? How ini dikatakan demikian kerana kesemua warga sekolah diminta untuk mengambil bahagian dalam Hari Kokurikulum 2018. Dulu Hari Kokurikulum dan kantin, Hari Kantin tu dia diadakan pada satu hari, hari yang sama. Namun pada tahun itu, iaitu tahun 2018, ia sudah dipecahkan kepada beberapa hari. Seperti yang saya katakan tadi, Hari Kantin, dan sekarang yang saya sebutkan ni Hari Kokurikulum selepas waktu PTP dah. And I took this part as one last time, but not as contestant, namun sebagai pelatih ataupun jurulatih. And the picture get me like this. Oh no, why I'm getting the picture like this? Oh, cringe, cringe, cringe. Almost getting embarrassment, you know. Then, just like what I have said just now, we have the answering techniques like Bahasa Melayu, Bahasa Cina, and so on. So, let us proceed to the event, which is after trial exam and also after some answering technique, which is graduation day, when the day when I dress myself like this. Nampak tak? Dan telah mengambil gambar seperti ini, dan juga bersama sahabat baik. Selain itu, beberapa acara ataupun aktiviti yang dijalankan pada hari graduasi tingkatan 5 dan penyampaian anugerah pada hari itu juga dijalankan, seperti berikan teh kepada ibu bapa sebagai penghargaan, persembahan dan sebagainya. After that is about the exam, SPM, or in Malay, Peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia. And we took the exam almost a month after the SPM. I thought we got a prom night for Form 5 student. Prom night tu macam dia satu parti lah untuk majlis perpisahan pelajar tingkatan 5, macam begitulah. But when they say it was cancelled and it was switched with the band, second band concert of our school, so I almost dressed like this. And dengan itulah, dengan inilah kehidupan sebagai pelajar sekolah menengah telah pun mencapai garisan penamat. Lepas SPM, saya pun pernah ambil beberapa kerja dan mengatakan satu pelancongan ke Kuala Lumpur seperti Putrajaya, KLCC dan sebagainya. Then 2 months later, my appearance when I came back to school and when I take the SPM results, and luckily I got an excellent result for SPM 2018. Therefore, I could enter next educational stage as Form 6 student. And that's all of my experience as secondary school students. Okay, that's all for my talks regarding my experience as secondary school students. For those who are still studying, please don't give up. Even you study at home or face to face and so on, please don't give up. Keep going until we reach the fruit of success. As I have said at the previous talk, the more efforts you put on, the more fruit of success you will get. Ingat baik-baik.
hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Sama ada kalian nak share ataupun tidak, itu terpulang kepada kalian. And also, don't forget to follow my Instagram, Wesley Chuntang. Ingat juga, stay safe, stay strong, kita jaga kita, lindungi diri, lindungi semua. Okay, see you in the next talk. Goodbye. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to Wesley. Happy birthday to me. Yes.